On. Kan. Tekan. Ada 4 step. So, pilih setting dulu. Ni untuk adjust. Tu kedua, so medium set lagi, empat kilo, save. Okay, letak weight, letak weight, lepas tu tear. Okay, last point on 3. So, tekan lagi M set. Buat 6 kilo, buat maksimum dia 6. So, M set. Okay, letak 6 kilo. Okay, lepas tu tekan tear. Okay, dah siap kan? Tekan save. Nanti dia akan keluar pass. Okay, pass baru siap. Itu saja. Sekian.